Ambarano, Oke, awal ruas Tambarana batas Kota Poso arah normal. Nomor ruas 032. Ya. Nol koma satu. Nol koma dua. B satu jembatan. Nol koma tiga. Plat tadi tu, Pak. Nol koma empat. Nol koma lima. Nol koma enam. Nol koma tujuh. Nol koma delapan. B2 bahu jalan. Aduh, B, oh, sakit. B3. Satu koma nol. B4. 1,1. B3 saja ni, Pak. Apa jembatan? Jembatan. Iya. 1,2. Satu 1,3. 1,4. Satu koma lima. Satu koma enam. Satu koma tujuh. B5 lubang. Satu koma delapan. Satu koma sembilan. Dua koma nol. Patok 170 A1 2,1 2,100 pas. Satu tujuh puluh dua koma dua 2,106 tadi. Dua koma tiga. 2,4. 2,5. 2,6. 6. Jembatan. B6, 2,7. 2,8.
2,9. Tiga koma nol patok 171 3,092 3,2 3,092 3,3 3,4 3,5 jembatan B7 3,6 3,7 3,8 3,9 4,0 patok ya 172 4,079 4,2 4,3 4,4 4,5 4,6 4,7 B8 jembatan empat koma delapan B9 kita kejut B10 kita kejut 4,9 5,0 patok ya 173 5,092 5,2 5,3 5,4 5,5 5,6 5,7 jembatan B11 5,8 KWND 5,9 patok 6,0 atau 174 6,094 6,2 6,3 6,4 6,5 jembatan A6 kena
Ah, iya Pak, H6 Latin DSB tadi. Oh, 6,8. Itu jembatan itu 6,9. A6 7,0. Salah ini tadi. Tujuh koma satu. Tujuh koma dua. Tujuh koma tiga. Tujuh koma empat. 7,5. 2, ini baru B12. 7,6. 7,7. 7,8. 7,9. 8,0. B13 jembatan. A7 8,097. 8,2. 8,3. 8,4. 8,5. 8,6. 8,7. 8,8. 8,9. 9,0 atau 177. A8 9,092. 9,2. 9,3. 9,3. 9,4. 9,5. B14 jembatan. 9,6. 9,7. 9,8. 9,9. 10,0 patok. 178 jembatan B15 tadi patok 10,070 73 10,2. 10,3.
10,4. Sepuluh koma lima, sepuluh koma enam, sepuluh koma tujuh, sepuluh koma delapan. Sepuluh koma sembilan. Sebelas koma nol. Nanti kasih mati AC buka anu, buka kaca. Atau 179, 11,077. 11,2. 11,3. 11,4. 11,5. B16 plat. Sebelas koma enam. 11,7. 11,8. 11,9. 12,0. B17. 12,1. 18 bahu jalan. 12,3. Dua belas koma empat. 12,5. 12,6. 19. 12,7. 12,8. 12,9. 13,0. 13,105. 13,2. 13,3. 13,4. 20. 13,5. 13,6. 13,7. 13,8. 13,9.
14,0.14,1, 14,2, 14,3, 14,4, 14,5, 14,6, 14,7, 14,8, 14,9, 15,0, 15,092, 21 jembatan. Lima belas koma tiga, lima belas koma empat, lima belas koma lima, lima belas koma enam, 15,7, 15,8, 15,9, 16,0, 16,1, 16,2, 16,3, 16,4, 16,5, 22 under speed, 16,6, 16,7, 16,8, 16,9, 17,0, patok A13, 17,091, 17,1, patok 1, berarti 1,5, 0,91,
17,3. Jumlah sekolah 4. Jumlah sekolah 5. Jumlah sekolah 7. Jumlah sekolah 8. Jumlah sekolah 9. Jumlah sekolah 0. Jumlah sekolah 1. Jumlah sekolah 2. Jumlah sekolah 3. Jumlah sekolah 4. Jumlah sekolah 5. 18,6. 18,7 jembatan B23. B23. 18,8. 18,9. 19,0. 19,1. ¿Terpado, Felipe? 19,2. 19,3. 19,4. 19,6. No, 14 tadi. Iya. Satu. Anu, jembatan tadi, 14. Yang Tio asal. Bukan B. 19,8. 19,9. 20,0. 20,1. 20,2. 20,3. 20,4. 20,5. 20,6. 20,7. 20,8. 20,9.
21,0. 189, 21,53. 21,053. 21,053. 189. Dua puluh satu koma lima. 21,6. 21,7. 21,8. 21,9. Ya. B24 jembatan. 22,0. 22,1. 22,2. 22,3. 22,4. 22,5. 22,6. 22,7. 22,8. 22,8. Jembatan, Pak. B25 jembatan. 22,9. 23,0. 23,1. Terpatok tadi, Pak. 23,2. 23,3. 23,4. 23,5. 23,6. 23,7. 23,8. 23,9. 24,0 patok. 192, 24,050. 24,1. 24,3. 24,5. 24,4. 24,5.
24,6. Lo papan como tuyo. 24,9. Patok 17. 25,064. Dua lima koma dua. Dua lima koma tiga. Dua lima koma empat. Dua lima koma lima. 25,6. 25,7. Jembatan 25,8. Beda 6. 25,9. 26,0 patok 194. 26,051. 26,100. 26,2. 26,3. 26,4. 26,5. 26,6. Simpang B27, simpang 3. Enam ke tujuh. Dua 26,8. 26,9. Patok 195, 27,03, A19. 27,1. 27,050. Patok 195, A19. 27,2. 27,3. 27,4. 27,5. 27,6. 27,7. 27,8. 27,9. 28,0.
28,1 terpato qua. Dua puluh delapan koma tiga. Dua puluh delapan koma empat. Dua puluh delapan koma lima. Dua puluh delapan koma enam. Dua puluh delapan koma tujuh. 28,8. 28,9. 29 kilo. 197, 29,050. 29,1. 29,2. 29,3. 29,4. 29,5. 29,6. 29,7. 29,8. 29,9. 30,0. 30,1. 30,2. 30,3. 30,4. 30,5. Aduh, setan lagi. 30,6. 30,7. 30,8. 30,9. 199 A21 31,047. 31,100. 0,1. 31,2. 31,3. 31,4.
31,7 jembatan. D28. Tiga satu koma sembilan. Tiga dua koma nol. Tiga dua koma satu. Terpatok terbaik. Tiga dua koma dua. Tiga dua koma tiga. Tiga dua koma empat. Tiga dua koma lima. Tiga dua koma enam. Beda 9 lubang. 32,7. 32,8. 32,9. 33,0. 33,1. 33,2. 33,3. 33,4. 33,5. 33,6. 33,7. 33,8. 33,9. 202 A22 34,047. 34,047. 202, iya. 34,2. 34,4. Jembatan P30, jembatan baru ini, Pak. Tidak, Pak. Sama. 34,5. 34,6. 34,7. 34,8. 34,9. Patok. 23, 35,047. 35,1. 35,2.
UP 5,4. Tiga prima koma lima. Tiga prima koma enam. Tiga prima koma tujuh. Jembatan B31. B32 jembatan. B36,0. Iya. B36,1. B36,2. B36,3. B36,4. B36,5. B36,7. Tiga, oh, 36,6, 36,7. B36,8. B33 under speed. Patok 205. A24 36,887. 36,9. Simpang. Ini kenapa tadi, Pak? B34. Simpang jalan provinsi. 37,0. Ke sana kena aku tuh. Jalan provinsi. 37,1. 205 dari sini. 37,2. 37,3. 37,4. 37,5. 37,6. 37,7. 37,8. 37,9. 38,0. 38,1. 38,2. Jembatan B35. B38,4. 38,5. 38,6.
38,7. Tiga puluh sembilan koma dua. Tiga sembilan koma empat. Tiga sembilan koma lima. Tiga sembilan koma enam. Tiga sembilan koma tujuh. Tiga sembilan koma lapan. Tiga sembilan koma sembilan. Puluh kilo. Puluh koma satu. Puluh koma dua. Simpang Menara. B36. Puluh koma tiga. 40,4. 40,5. B37 under speed. Faster. B. Ayo. B38 jembatan 40,5. Empat puluh koma enam. Empat puluh koma tujuh. Patok 48. Patok 209. 40,867. Jembatan. Jembatan B39. Tadi 40,867. 200 berapa tadi? 209. 41,0. Empat satu koma tiga. Empat satu koma empat jembatan B40. Empat satu koma lima. Empat satu koma enam jembatan B41. 41,7. Telepatah tadi, Pak? Berhenti. B42 under speed.
41,9. Bien, fatiga. Empat dua koma tiga jembatan. B empat empat. Empat dua koma empat. Empat dua koma lima. Empat dua koma enam. 42,7 42,8 42,9 43,0 43,1 43,2 43,3 43,4 43,5 jembatan B45 43,6 43,7 B46 43,8 plat 43,9 44,0 44,1 44,2 44,3 jembatan 44,4 B47 jembatan 44,6 jembatan B48 44,7 44,8 44,9 45,0 45,1 susah dilewati 45,2 B49 45,3 B50 jembatan 51 akhir. Jembatan
B52. Lima koma enam. Empat lima koma lapan. Empat lima koma enam. Empat lima koma sembilan. Empat puluh enam koma nol, empat puluh enam koma satu. Empat puluh enam koma tiga. Empat puluh enam koma empat. Enam koma lima. Empat puluh enam koma enam. Empat puluh enam koma tujuh. Patok. Terus 15. Empat puluh enam koma 834. Jembatan B53 47 kilo. Empat tujuh koma satu. Empat tujuh koma dua. Empat tujuh koma tiga. Empat tujuh koma empat. B54. Empat tujuh koma lima. Di mana batas batasnya kemarin Pak? Di depan hotel itu kan? Iya. Empat tujuh koma enam. Ada patok depan hotel itu kan? Empat tujuh koma tujuh. Kat sini. Empat tujuh koma lapan. Empat tujuh koma sembilan. Empat lapan koma nol. Empat puluh delapan koma dua, koma satu. Empat puluh delapan koma dua. Empat puluh delapan koma tiga. B55 jembatan. Empat puluh delapan koma lima. Empat puluh delapan koma enam. B56. Empat puluh delapan koma tujuh. Empat puluh delapan koma delapan patok. Jembatan A27 patok. Jembatan B57 jembatan patok tadi 48,833. 49 kilo. 52 17
49,1. Ringko 2 ada. Ringko, Ringko. B58 jembatan 49,2. Ringko 3. 49,3. 2. 1, 2, 3. 49,4. 49,5. 49,6. 49,6. Ini? Terus satu kilometer yang depan. Itu patok. Sama kiri ini. Oh ini? Ya. Oh ya. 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 Ini apa? Tadi. Oke, akhir was 032 Tambarana Poso arah normal. Yeah.